Alright, jom masak nasi goreng Cina. Mula-mula kita panaskan kuali. Lepas tu letak minyak. Tiga sudu besar. Kemudian kita pecahkan telur 3 biji Satu, dua, tiga. Ini kita buat scramble scramble dulu. Nanti kita akan masukkan dalam nasi ni kemudian. Okey dah. Keluarkan. Sekarang masukkan minyak. 1, 2, 3 sudu besar. Kuatkan api. Masukkan bawang putih. Ayam. Carrot. Boleh masukkan apa-apa sayur yang korang suka. Biasanya mix veggie ada carrot, peas dengan jagung. Tapi chef ada carrot je, so masukkan carrot sahaja. Okey. Sekarang kita boleh masukkan cair 1 sudu besar. Kecap cair. Jangan masukkan kecap udang pula. Nanti gelap warna ni. Dan kita masukkan nasi. Okey, masukkan telur. Sekarang chef masukkan serbuk hati ayam, 1 sudu kecil.
dengan white pepper. White pepper ni ikut suka, korang nak letak lebih, letak lebih. Syah suka banyak. Okey. Itu saja, siap dah kita punya nasi goreng Cina. Simple, cepat, mudah. Bahan pun tak banyak. Budak-budak garanti suka makan ni. Okey. Sekarang kita hidang. Okey. Korang jangan ingat Syaf lupa letak garam sebab kicap masin, kicap cair tadi memang dah masin. So dia sedar elok je. Tapi kalau nak tambah garam, bolehlah tambah 1 sudu kecil. Okey, letak bawang goreng sikit. Dah siap. Selamat menjamu selera, selamat mencuba.